takkan buat before kita raya lah. Siapa yang cakap ada kata nak buat lepas raya eh? Setuju lepas raya ke sebelum raya ya? Saya tak tengok benda ni sekejap. Saya tengok dulu. Tengok kat kalender saya eh. Saya dah check bila. Tak ada. So maksudnya lepas raya, sebelum raya lah kot, nanti kita buat kedua. Okay, tak apa. So kita masuk topik chapter 6, method of positioning. Untuk chapter 5, kita dah cover pasal traverse kan, sampai yang saya dah bagi awak assignment untuk traverse, dan saya masih menyemak lagi awak punya assignment. After saya dah semak nanti baru saya kita akan discuss lah awak punya ni. So untuk chapter 6, dia lebih kepada method of positioning. Traverse tu adalah yang awak yang kita cover chapter 5, tu adalah method juga untuk kita tentukan kedudukan to determine our position. Itu salah satu method, dan untuk chapter 6 ni kita akan cover another methods yang available untuk kita define the coordinate of our station lah. Our position. So mungkin ada beberapa kekangan kenapa why kita tak boleh nak buat traverse. Mungkin kita boleh buat macam resection, intersection. So this topic will cover how to calculate by using the intersection and resection punya concept. Boleh dengar ke? Boleh doktor. Boleh doktor. Okay, so kita continue. Chapter 5 kita dah cover pasal traversing, adjustment. So benda-benda tu semua kita dah cover, dan kita dah boleh kira area dia sekali. Should be awak boleh prepare the report based on pada video yang saya given to you in the e-learning. So bolehlah start boleh nak buat awak punya report untuk traverse. So untuk assignment tu saya akan bagi markah, dan cubalah untuk secepatnya menyemak benda tu, dan saya boleh tengok kat mana awak punya yang awak tak faham eh. So chapter 6, apa yang saya nak achieve for this topic adalah awak understand, awak faham method of positioning, dan awak boleh calculate beberapa methods yang digunakan, dan dia involve dengan several formula untuk determine our position. So dia ada beberapa konsep kita akan cover for this topic, in this topic. So kita go for introduction first. Biasa bila kita buat measurement, what we want to know adalah location of natural and man-made features on the earth surface. Maksudnya kita buat measurement, kita produce map sebab kita nak provide data ataupun position kepada user. So user tu it can be macam developer, awak macam layman, awak orang biasa yang nak menggunakan that map. So locating the position of an object or structure on a specific location. Maksudnya bila kita boleh buat map on the surface ni, kita boleh tahu the position of the building. So bila kita tengok building tu ada buat beberapa macam, bila awak ingat balik semula kita punya role of surveying, bila dalam monitoring purposes eh, bila nak tengok jika ada perubahan anjakan kepada bridge ataupun jambatan, bangunan ke ni, so kita boleh monitor based on pada
measurement yang kita buat. So before, mungkin pada tahun 2019 dan 2021 ni mungkin ada perbezaan disebabkan oleh beberapa factors, natural factor lah yang menyebabkan bangunan tu terajak ke, so dia tak stable ke apa, so kita boleh monitor that. So tapi itu lebih kepada, itu dah advance punya surveying, so itu just for your information. So kita nak tahu locating the position of an object ataupun structure on the specific location. Kita nak tahu kedudukan objek tu lah ataupun structure. Daripada on plan, bila developer dia kata dia nak keluasan bangunan ni on map macam ni, plan dia, ground planning luas dia macam ni. So to realize the area dan dimension of the building tu adalah surveyor. Surveyor akan tentukan keluasan dia dekat atas tanah based on pada measurement yang dia carry out lah. So and then of course kita kena ada calculation lah, it's needed for determine the location of features. So kita nak buat calculation. Kenapa kita kena buat calculation? Maybe on map kita nak tahu, mungkin kita tak, sekarang ni teknologi dah berubah, kita dah boleh pakai saya nak lukis. Kita dah boleh pakai, kita just point je kita dah tahu sebab kan ada teknologi satelit. Tapi kalau nak pakai map yang outdated, yang dah lama, mungkin nak tahu position dia, for example kita nak tahu kedudukan this building, so daripada sini, point sini, kita nak kira dia punya position, so dia perlu ada mathematical punya step lah. So nanti dalam topik ni kita akan tengok sama ada dia intersection or dia resection whatsoever. So dia ada beberapa method yang digunakan tanpa dia perlu pergi ke site tu, tanpa dia perlu touch. Macam contoh landslide, takkan kita nak pergi duduk kat landslide tu untuk tahu position landslide tu. So dia tak perlu nak tahu tanah runtuh tu berapa, tak perlu nak pergi duduk kat sana dan duduk letak prism staff untuk apa, untuk measure, untuk target. So kita boleh gunakan several method yang dalam chapter ni untuk kita menilai berapa kedudukan untuk kawasan yang berisiko tinggi itulah. Kalau on map ni pula tanpa perlu pergi ke ni, so kita boleh calculate position ni berapa based on pada location yang awak berdiri. Contoh for example awak sekarang dekat sini, so kita boleh calculate di sini based on pada data yang dia bagi kat sini. So dia boleh calculate this. Kalau ikutkan fundamentally memang kita dapat sebab kita ada direction dan juga kita ada distance. Based on pada bearing and distance yang kita dapat, kita boleh calculate the latitude and departure and then baru kita boleh kira the coordinate punya ni lah. Tapi pastikan this location is referred by the through the apa coordinate system yang dah ada, the existing coordinate system. So dia ada beberapa method je dia. So kita pergi to pola azimuthal punya method. Dia at least kena ada satu non-station. Ada satu, ini kita panggil sebagai non-station. Non-station ni yang ada provide data nodding dan easting. Kalau operasan kan, bila saya bagi assignment yang traverse tu, dia kata given to you station number one, dia punya koordinat is 200 and 200 nodding dan easting. So kalau tak ada reference, kita pun tak tahu nak starting dengan berapa nilai kan. So sebab tu untuk measurement kita perlu ada reference point ataupun reference line. Line tu dia boleh provide awak, kalau line dia provide awak bearing and distance. Dekat sini pun ada jugalah dia punya koordinat. So kita boleh starting our measurement dengan non-coordinate. So kita punya measurement, so that kita punya measurement is accurate lah. So benda ni, ini sebagai, ini biasa kita ambil bearing lah. Kita cerak bearing, kita measure bearing. Ini adalah tanda utara dia. Then A ni adalah azimut ataupun bearing. D adalah distance. And then dia tahu limit dia kat distance kat sini. And then kita tahu position untuk ni, P ni. So kira pola, okay, pola ni pula ada 3 point. Tadi ni ada 2 point je, ni ada 3 point di mana we have 2 non-station. Non-station ni yang dia provide you the nodding and easting punya coordinate untuk 2 points. And then based on pada data ni kita boleh kira dia punya bearing dengan distance. Kita boleh tahu nilai bearing and distance dia, kita boleh set into our
kita panggil sebagai total station, and then kita boleh target to this point, so kita boleh dapat angle and juga kita boleh dapat dia punya distance. So dia perlukan beberapa pengiraan lah. Kalau ikutkan rumus nak cari latitude and departure, kita menggunakan teknik, kita menggunakan latitude darab dengan sama dengan distance darab dengan sin bearing. So daripada this angle, for example this one, kita boleh kira kita ada dua koordinat. Dua koordinat ni apa yang awak boleh kira based on pada two coordinates given to you, kita boleh calculate the bearing dengan distance untuk line ni sahaja. So based on this one, kita akan dapat bearing dia. Sama lah macam ni. So kita pun boleh calculate dia punya kedudukan untuk P ni. Okay, so this, ni ada distance dia. Ini pun boleh tengok pada distance. So daripada sini pun kita boleh kira dia punya bearing dengan distance dia. So untuk angular intersection, dia angular intersection ni daripada sini dengan sini dia buat measurement. Daripada sini dari daripada point satu ni dia provide you the nodding dengan easting punya value. Okay, and then this one kita pun provide you the nodding and easting. Sorry, dia pakai mouse ni dia agak miskit, tak pakai pen. So dekat sini dia ada nilai angle 1 dengan angle 2. So based on pada sini, based on pada nodding dan ni, kita nak cari kedudukan. For example, kita nak cari kedudukan point P. Yeah. For example, kalau ni contoh dia, kita boleh apply dalam contoh kalau kita nak pergi satu kawasan landslide. Kita nak tahu kedudukan landslide tu, kita nak monitor that landslide punya position tu. Pada contohlah hari ini, kita nak tahu kat point ni berapa nilai dia. Tapi kita tak perlu pun pergi ke tempat tu sebab bahaya kan. So kita boleh just pakai total station. Kita just shoot dekat point tu, tak perlu nak apa, tak perlu duduk dekat bukit tu untuk apa kawan awak cerap awak to observe you. So just letakkan mungkin tanda kertas hitam ke bentuk macam gini, so dia boleh pick point tengah-tengah dekat kawasan bukit tu, and then dia boleh measure based on pada angle yang dia dapat daripada measurement menggunakan data station. So kalau dapat dua point kat sini yang nilai yang diketahui, we know apa non-station untuk station number one dan station number two, what you have, what you can calculate based on this two information given to you, nodding easting untuk station number one and nodding easting untuk station number two, what you can calculate based on these two given information. Nodding pertama, and so ingat lagi tak previous chapter, we can calculate our bearing and distance based on two given coordinates. So based on pada dua koordinat ni, kita boleh kira dia punya bearing and distance. So distance ni ada, dan kat sini pun ada angle dan ada angle. So untuk dapatkan kedudukan ni, apa yang konsep yang awak boleh apply untuk dapatkan position, this position. Sini dapat bearing. You have bearing value and distance value, and then di sini awak ada angle dan di sini pun awak ada angle. So tapi awak you don't have any distance here untuk two lines ni lah. Awak tak ada line kat sini, distance untuk line ni tak ada, distance dia tak ada, nilai distance dia. So macam mana awak nak calculate position untuk station P ni? What formula you want to apply for this angular intersection punya method untuk determine the position of P? Determine quantities maksudnya apa yang awak measure. Yang awak measure ni awak dapat angle. For example, awak dapat angle, dua angle. Apa yang awak nak guna rumus apa kalau nak dapatkan position untuk station station P ni? What formula you want to do, want to apply to this calculation? Siapa nak jawab? Thank you.
Ni, saya nak tanya apa awak nak, macam mana awak nak kira position P ni? Macam mana awak nak kira koordinat P? Position tu koordinat lah, nodding dengan easting dia. Macam mana awak nak kira? Bila awak diberikan dua non-station ni, dia bagi awak dua koordinat untuk point satu dengan point dua, for example. And then awak ada dua angles punya value. Angle untuk point dua dan point satu ni. So macam mana awak nak cari position untuk P ni? What you should do? What you should calculate first? Yeah. Yeah. Cari apa? Cari apa tu? Okay, ini interior angle. Okay, ini interior angle. So, macam mana awak nak cari position P ni? So, awak tak diberikan distance. Macam mana awak nak cari distance untuk garis ni? Ini segitiga. Awak nak buat intersection dengan segitiga lah. Macam mana awak nak guna, macam mana awak nak cari distance? Ya? Yeah? Parallel macam mana? Parallel Luqman? Dalam kelas ni Luqman seorang je ke? So ni macam nak cari P? Nak cari distance, sebab kalau nak cari position, apa maklumat yang awak kena ada? Latitude and departure, sebab di sini ada nilai koordinat. So nak cari koordinat yang kat baru, yang baru ni. So, awak kena tahu latitude and departure. So, nak dapatkan latitude and departure, awak kena tahu nilai distance dahulu. You have to calculate the distance value first and then baru awak boleh calculate the position untuk point P ni. So, macam mana nak cari distance dia? Ada idea tak? Saya cari distance dia. So, kalau ingat lagi, awak pernah belajar matematik dulu. Sebab saya rasa macam semua buat apa ni? Senyap je ni semua. Ada ke semua ni? Doktor, boleh. Okay, kalau ingat balik, konsep dia nak tahu position, awak kena tahu latitude dengan departure kan? So sekarang ni macam mana nak kira latitude dan departure tu, awak kena tahu distance dulu. So macam mana nak cari distance line ni? Dia bagi awak angle ni, angle interior angle. Sudut dalam ni. Dan sini awak boleh cari bearing dengan distance. So apa awak yang awak nak guna? Doktor, guna formula koordinat ke? Yang saya tak ingat lah masa sekolah dia ada cari distance guna formula koordinat.
Okay, so kalau nak cari ni, kalau ingat balik sin rule, sin A sama bahagi dengan berapa tentangan ni. So awak kena cari, So teorem Pythagoras tu kalau kita pakai dia ni apa segitiga yang bersuruh tepat, macam ni. Itu segitiga bersuruh tepat. Kalau yang macam ni, dia ada satu lagi tansin, dia ada satu lagi kita panggil sebagai sin rule dengan cosine rule. Kalau ni sin rule, kalau perasan ada ni sin ni, so contoh ini adalah B1, so dia punya distance dekat sini adalah distance 1 ke P. So sin B bahagi dengan for example this one, D1, D2, D1. Kalau ingat lagi lah rumus ni, segitiga tu. ABC. Okay, so kat sini pun boleh cari dia punya angle, interior angle. So dekat sini ada distance dia. So awak boleh cari nilai menggunakan sin rule. So benda tu awak dah belajar masa awak tingkatan 5, tak silap saya. Tentang 4 ke 5, 4 atau 5 lah. Pun boleh juga back and forward bearing pun boleh, cuma awak pakai sin rule untuk dapatkan distance because you don't have any distance lagi untuk this one. So awak kena pakai, saya kata tadi, sin rule. Sin rule. So awak cari. So yang ni contoh, for example this one, kalau macam ni. Ini A. Kalau ingat lagi lah, ini B, ini C. So ini distance A, sin A bahagi dengan distance A. So ya, sin distance 1, 1. Sin B bahagi dengan distance 2. Awak kena tengok balik rumus ni. Siap. Ni dah cover tau. Sin 2. Okay, so awak boleh gunakan beberapa method untuk awak kira di this position, sebab nanti kita akan ada 3 assignment untuk this chapter. So this one kalau nak cari, kita menggunakan beberapa rumus yang back, boleh juga back and forward bearing. Dan kita ada sin rule punya formula, dan kita ada, pernah nampak tak rumus ni? Nak tanya, pernah nampak tak rumus ni masa form 5 ataupun form 4 dulu? Pernah, doktor. Untuk awak cari nilai distance dia dulu. Daripada distance tu baru awak boleh calculate awak ada punya latitude dengan departure. So di sini macam mana nak cari bearing untuk line ni? Ni ada bearing dia kan. So ini awak dah boleh kira kan bearing dia. So awak supposedly boleh kira bearing dia. Saya rasa bukan admit je, rasanya matematik biasa pun ada ambil benda ni. Ya, saya tengok dulu syllabus dia. Sin rule. Awak cari dekat Google, sin rule. Dalam trigonometri, kita ada law of sin dengan juga cosine rule. Kita ada trigonometri. Punya dalam trigonometri kita ada sin rule dengan juga cosine rule. So boleh tengok that formula. Okay. So ni saya dah bagi hint kat sini. Nak cari dapat distance, kita menggunakan ni rumus sin A bahagi dengan, for example this one, sin A bahagi dengan distance pertama ni. Sin B bahagi dengan distance kedua, dia kena bertentang dengan distance tu lah. So sin C bahagi dengan ni. So awak pilih lah mana information yang awak ada.
distance kat sini ada, distance daripada point satu nak kedua ni kita ada distance dia. So kita boleh kira interior angle ni, and then apa yang kita nak cari adalah distance yang kedua ni dengan distance yang pertama. So awak boleh try tu dulu. So sekarang ni benda ni kita boleh gunakan, angular intersection ni kita boleh gunakan untuk kita determine the location untuk point ni without actually occupying it. Maksudnya kita tak perlu nak pergi ke site tu untuk cerak. So just kita pakai guna total station dan letakkan point je untuk kita buat monitoring lah. Selalunya biasa orang buat untuk monitoring purposes. And kalau dalam map pun, for example dalam map pun awak nak tahu, contoh lah ya, kalau dulu bukan pakai Google Map, kalau Google Map sekarang awak tekan je awak dah tahu dia punya position berapa kan. Kalau awak dapat map yang 2D, two dimensional, for example daripada point ni nak ke point A, so awak ada nilai, contoh non-station yang dia bagi adalah macam ni. Okay, so awak kena cari nilai ni. Apa yang awak kena buat adalah awak kena cari distance dululah. Ha, daripada situ then awak boleh kira dia punya position. Okay, so ni boleh buat tak agak-agak assignment kalau saya bagi assignment ni? Okay, untuk assignment ni, angular intersection ni, from intersection observation taken at station A and station B to station C. Kita ada tiga station. The following data are given. Maksudnya kita akan bagi awak dua data. Dua data untuk station A dengan station B. Di mana kita berikan awak nodding dengan easting punya value. Okay, apa yang awak kena cari adalah coordinate station C. Okay, so daripada sini awak kena plot dulu. Plot pula bila macam mana awak nak plot dia? Kalau tengok easting dengan nodding, so kita ada N, nodding dan easting. Awak just sketch je. So ni 555 ni agak-agak station A dia duduk dekat mana? Dia atas ke dia bawah B? So awak tengok pada nilai coordinate given to you. So contoh 555 ni dia letak easting dia dekat depan sini. Kalau station B dia 724, so dia belakang sikit. Okay, kalau tengok nodding value pula untuk nilai utara dia 625, so dia ada dekat kat atas sikit lah, so dia kat sini. Okay, kalau ini untuk A, kalau B pula dia easting dia dalam 724 dekat belakang CA ni, tapi dia punya nodding dia rendah sikit compare dengan B, dengan A. So ni for example sini adalah B. So awak gariskan dia. So dia kata station C is located south of station A. Dia kata dekat arah selatan untuk station A. Bawah lah, selatan bawah. So macam ni lah bentuk dia. Ni C. Okay, so kita nak cari kedudukan dia ni nilainya berapa. Faham ke? Masuk soalan ni? Boleh faham ke? Doktor boleh ulang balik tak? Yang mana? Yang station C tu. Kalau station A ni, kalau tengok dia punya koordinat, kalau nampak koordinat dia, dia 555 untuk easting. So nodding dia 625. So dia, kita anggap dia letak macam ni lah. Sebab B pula, dia kata dia jauh sikit, 724 untuk easting. So dia belakang di A ni. Tapi dekat nodding pula dia rendah compare dengan station A. Sebab tu kita letak dia. Kita hanya sketch je. Tak perlu nampak exactly dia punya kena buat indicator macam gini. Tak perlu. Just kita buat je sketch. Oh, dia bawah sikit untuk nodding tapi dia jauh sikit untuk easting. Compare dengan koordinat untuk point A. Dia position dia at station untuk easting dengan nodding ni. Dia ada 555 dengan 625. So dia letak kat A. Kita sketch je, tak perlu nak beria sangat nak buat dia punya. Cuma je sketch macam mana kedudukan dia, macam mana rupa dia lah. So dia kata C pula located south of station A. Maksudnya C ni dia kedudukan dia di bawah station A lah. Sebab dia kata south station, station selatan, selatan bawah. Ini nodding, ini easting, ini west, ini south. Okay. So dia kat bawah sini. So ini adalah yang awak kena cari adalah calculate bearing AC. Kita nak calculate bearing AC dengan calculate bearing BC. BC. Kita nak calculate bearing BC. Agak-agak boleh kira ke?
Agak-agak boleh kira tak? Boleh. Boleh. Okay, sebab kita bagi awak internal angle. Internal angle untuk station A, dia bagi awak. Dan internal angle untuk station B. So, konsep dia sama macam di atas ni. Cuma yang ni, nilai dia berbeza sikit lah eh. So, konsep dia sama. Awak pakai pertama sekali nak cari distance D. Awak kena cari distance dululah, nilai jarak. Macam mana nak cari nilai jarak B dengan C, awak menggunakan sine rule lah. Eh, boleh cari sine rule. Awak terus plotkan dia. A, ini depan dia adalah A kecil. Kira jarak lah eh. B besar ni, B internal angle untuk B adalah kat sini adalah B kecil. C besar ni, kat sini adalah C kecil. So, awak kena cari dulu apa bearing A ke B dan apa distance A ke B. And then, bila awak dah dapat nilai tu, baru awak boleh kira distance dia. Eh, distance. So, cari distance dululah untuk B, A, B ni. Cari distance dan awak cari internal angle untuk point C. Macam mana nak cari internal angle untuk point C tadi? Kawan awak dah jawab 180 sebab segitiga dia punya jumlah angle dia adalah 180. Segi 4, 360. Pentagon, 540. So, itu awak kena pegang lah. Eh, yang rumus N tolak 2 darab dengan 180. So, untuk this case, apa yang awak kena cari adalah cari distance dulu A ke B. And then, baru awak boleh guna sine rule. Dan awak cari angle untuk C. Then, awak baru boleh kira distance untuk line AC dengan B ke C. Boleh, dapat tak? Boleh. Okay, saya dah proceed kepada next assignment. Kita akan ada dua assignment. Tadi ini angular intersection. Sekarang ni kita ada linear intersection. Kita tak bagi, dia tak ada nilai angle tetapi dia ada nilai distance. Tadi ni dia bagi nilai angle kan? So sekarang ni dia tak bagi, dia tak ada nilai angle tapi dia ada nilai distance. Dia buat intersection lah. Awak pernah buat tak ni dulu? Macam awak nak sambungkan point P ni? Masa awak ambil matematik dulu? Okay. Boleh tak? Awak ingat lagi tak masa matematik dulu ambil? Okay, ada yang tak ingat. Okay, tak apa. Okay, kalau sekarang ni untuk ni, untuk intersection kita ada nak menentukan ni, kita boleh pakai linear intersection ataupun kita panggil sebagai persilangan jarak. Eh, linear ni kira jarak lah eh, persilangan jarak. So, dia tapi dia still bagi awak nilai koordinat untuk dua poin ni. Still dia bagi awak nilai koordinat ni. So, apa yang awak boleh buat kira bila dia bagi awak dua nilai koordinat ni, awak boleh kira jarak dan bearing. So, dua-dua ni ada jarak. So, tadi tu atas ni kita pakai sine rule. Dia ada another method. Kita boleh pakai cosine rule pula. Okay. Ya, betul. Macam Alia kata Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Itu kita boleh kira untuk cari bearing bahagi tu. And then kalau nak cari jarak, awak pakai punca kuasa Y2 tolak Y1 kuasa 2 tambah dengan X2 tolak X1 kuasa 2. Okay, boleh? Okay, kita buat step by step. Lepas tu dah kira tu, and then baru awak boleh kira bearing dia. So, macam mana nak kira benda ni? Awak pakai, awak cari cosine rule dalam Google je, cosine rule. Cosine rule.
dia sama dengan C sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 tolak 2AB. Pernah dengar tak? Pernah tengok tak formula sine rule tu? Kalau awak dapat bearing, bearing ni ke sini and then bearing ni pula, boleh kira tak bearing ni? Boleh? Boleh kira ke? Dengar ke? Semua senyap je ni. Ada tengok tak cosine rule dekat dalam Google? Google je. Ada. Okey, nampak tak Google tu? Doktor, yang A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tu kan? Hmm. Ya. Yeah. Okey, kalau tengok ni, saya tunjuk kat awak ya. Tak banyak respon lah daripada awak semua ni. Saya kena buat discussion, saya buat presentation dan saya tanya soalan satu-satu. Boleh kot lepas ni macam tu eh. Tak jawab, tak ada markah. Boleh kot eh, kita buat macam tu lepas ni. Okay, tengok kat sini. Saya suruh Google je pun. Saya tak suruh awak apa cari fikirkan benda tu. Saya suruh awak Google. Ni sekarang ni set ni cara dia nak kira cosine rule. So sekarang ni A ni adalah distance, B ni pun distance. Macam mana nak tahu distance apa? Kalau tengok kat sini, awak define lah terus. Ni adalah A, distance A, ni distance B. Dan ini adalah distance C. Maksudnya kat situ eh. So macam mana sekarang ni, tiga-tiga distance ni awak ada. Sebabnya awak cari distance yang ini based on pada nilai koordinat yang given to you yang inilah. Eh, doktor, sorry. Ada macam ada angin. Ada angin? Tak dengar suara doktor. Macam ada angin yang berlaku suara doktor. Ya? Ha. Dengar tak? Okey, sekarang. Okey. So, saya suruh awak cari cosine rule ni. Macam samalah macam sin rule ni juga. Eh, sin rule macam ni. Ah, inilah rumus dia. Tapi awak kena tahulah macam mana dia calculate benda ni. So, awak relate dengan awak punya yang ni. Tadi ni. Macam conteng lah saya buat ni. So, awak kena bila awak lukis doktor, tak dengar. Tak dengar. Tak dengar explanation, doktor. Ha? No problem. Tak jelas. Tak dengar langsung. Dengar ke? Dengar tak? Dengar, doktor. Tapi masih ada bunyi bising-bising. Bunyi bising-bising? Tak ada bising kat sini pun. Okay, so nampak yang ini tak? Macam bunyi angin kuat, doktor. Tak ada pun angin kuat kat sini. Rasanya mic doktor tu. Mic saya? Saya tu nak. Saya mic. Mungkin ada masalah. Dah, baru tu. Sekejap. So sekarang ni, saya suruh awak cari yang cosine rule untuk awak relate dengan how to find out dia punya angle dulu. Sebab kalau tak dapat angle kat sini, kita tak dapat nak cari bearing yang kat sini. Sebab nanti kita akan dapat bearing yang kat sini. Okay, so sekarang ni, bila awak dapat dua koordinat, awak boleh cari yang bearing dia kan, yang menggunakan rumus dalam chapter 5. Yang ada tangent inverse,
Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1 kan, awak akan dapat the bearing. Lepas tu dapat bearing tu, nilai bearing tu awak kena draw lah, awak kena kis bearing tu mana, di sini ke bearing. Doktor tak clear, doktor tak dengar, tak clear, tak dengar suara doktor. Sudah hantar kat WhatsApp, doktor punya bunyi macam mana? Ya. Yeah. Sekejap. Cuba tengok dulu bunyi apa dah tengok luar. Kenapa ya macam tu? Mic doktor, doktor. Ni baru okey. Baru okey. Kalau doktor cakap lagi dah okey ni. Dia bunyi. Yuk. Okey, boleh dengar ke? Boleh. Okey, sekejap. Okey, sekarang ni saya pelik juga ke sebab line saya kat sini, sebab dekat rumah saya buat student space okey ke? Ada pula masalah ni. Ni ada masalah lagi ke saya cakap ni? Line TM code mu. Masih ada masalah lagi ke? Tak clear lagi ke? Clear? Dah clear sikit dah. Okay, so untuk ni, linear intersection ni, awak boleh gunakan rumus cosine rule. Okay, sekarang ni kita ada sin rule tadi untuk angular intersection. So sekarang ni kita ada cosine rule untuk awak guna untuk cari nilai cos apa ni, ataupun dia punya angle. Angle untuk yang bertentang dengan jarak C ni. So awak define untuk awak punya case ni, C tu kat mana, A tu kat mana dan B tu dekat mana. So awak boleh gunakan this rumus. Okay, boleh? Boleh, boleh kalau nak plan. Boleh, doktor. Boleh, doktor. Dah dapat nilai ni, awak akan dapat nilai angle. So based on pada angle tadi, awak boleh define awak punya, sekejap ya. Awak boleh define bila awak dah dapat angle, for example awak dapat angle dekat sini, awak boleh define awak punya bearing kat sini. Sebab apa? Bila awak kira calculate bearing untuk dua point ni, awak akan dapat bearing, the whole bearing macam ni. Untuk define bearing yang kat sini je, sebab awak nak cari kat sini kan nilai latitude dan departure untuk this line. So awak kena tahu bearing ni. Macam mana nak tahu bearing ni? Awak kena tolak dengan angle ni. So macam mana dapat nak kira angle ni? Awak kena guna cosine rule tu. Okay, boleh faham? Tapi awak kena pandai label lah. Jangan pula awak label, awak pun tak faham label dia. Awak kena labelkan dia sendiri. Okay, boleh? Boleh ke? Boleh, doktor. Boleh, doktor. Boleh try ni. Boleh try benda ni. So untuk sama juga macam ni, cuma untuk angular intersection dia menggunakan sine rule. Kalau sine rule pula tadi saya tunjuk ni lah. Sine rule dia macam ni. Okay, kalau sine rule pula saya carikan dia punya image ya. Okay, kalau sine rule dia macam ni. Ni awak boleh tengok kat sini lah. Okay, kalau sine rule pula dia pakai macam ni. Awak kena define lah kat mana A, untuk jarak A kecil ni dia kena dia kena opposite ataupun bertentang dengan angle A. Kalau untuk angle C dia kena bertentang dengan jarak C, distance C. Kalau angle B dia kena tentang kat sini lah angle dia. So awak kena define kat mana label tu. So awak yang faham. Kalau saya yang buat, saya yang faham. So untuk assignment ni awak sendiri yang label. Nanti saya sendiri yang akan kena fahamkan apa yang awak labelkan benda tu.
labelkan, bukan labelkan, labelkan eh. So ini adalah assignment group, buat by group eh. So saya akan bagi untuk ni, saya bagi 3 hari dan ini saya bagi 3 hari. Boleh? Boleh ke? Boleh doktor. Boleh doktor. Boleh doktor. Kalau boleh bagus. So tak apa, yang ketiga ni kita buat kemudian, cumanya dia lebih kepada formula. So formula ni dia dia dah bagi awak siap-siap formula. Just awak masukkan nilai untuk untuk tengok ni resection dia lebih kurang macam intersection, tapi dia lagi lagi banyak non coordinate lah. Kalau yang ini coordinate apa? Ini non coordinate dia ada 2 saja. So tadi tu lah saya kata tadi pakai menggunakan scene rule untuk cari dulu the distance dengan angle. So kalau untuk ni awak pakai cosine rule eh. Dah dapat ni, dapat bearing dan dapat distance. So awak boleh calculate latitude and departure. And then baru awak boleh kira final coordinate. Kalau yang ini tak perlu adjustment lah, sebab kalau adjustment tu kalau awak pakai yang macam traverse lah. Tapi macam mana nak check jawapan P ni betul ke tak, that's why kita suruh awak kira yang kat sini sekali. Kalau pakai bearing daripada sini, dapat tak sama macam position kat sini yang dapat gunakan line ni. Yang guna ini sama tak dengan yang awak guna this line. Eh, itu cara nak check. Okay. So memang dia akan beza sikit lah. Beza pun tak ada lebih 0.001 macam tu. So awak boleh try dulu. So ni adalah assignment by group. Hantar pun hanya wakil saja. Saya tak nak banyak-banyak hantar. Kalau forum, yes, saya minta forum individual. Eh, so forum tu baru sekali kita buat. Itu pun saya tak habis semak lagi. Saya akan bagi markah untuk forum. Itu individual. Tapi kalau yang macam assignment kira-kira ni, saya lebih kepada, saya lagi prefer untuk buat assignment by group. Yeah. So boleh? Boleh tak ni? Yang angular intersection dengan linear intersection, saya bagi masa 3 hari setiap satu assignment. So total adalah 6 days lah. Ada 6 hari lah. Boleh? Boleh ke? So yang hantar dulu adalah angular intersection, and then dah siap angular intersection tu, saya akan open for submission untuk linear intersection. Boleh? Boleh, boleh, doktor. Boleh, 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 doktor. Assignment 2 ni, assignment 2 kalau dapat kat sini, awak dia bagi awak distance RP berapa, and then dia bagi SP berapa nilai dia. Lepas tu baru awak cari station P. So dia kata station P dia berada di selatan untuk station R. So dia dah bagi siap-siap nilai koordinat ni. So awak just cashkan based on pada nilai yang dia beri. Tak perlu pun beri sangat nak sampai tulis nombor-nombor kat tepi graf ni. Just roughly je macam mana ni, kedudukan dia. Siapa yang datang dulu dan siapa yang duduk kat belakang. Itu je nak tahu. Mungkin dia macam gini bentuk dia ke, atau dia bentuk macam gini ke, ataupun dia bentuk macam ni ke. So dia depends pada nilai koordinat dia given to you. Okay? Boleh? So yang penting awak sketch dulu, and then awak labelkan, baru awak boleh calculate. Eh, cuma awak je yang faham. Tapi bila saya yang nak baca, nak bagi markah, so saya yang kena faham macam mana awak lukis. Okay? Pastikan bagi saya faham senang lah. So macam mana the way awak present yang awak punya calculation tu, step calculation awak tu, macam tu lah markah awak nanti. Eh? Jangan lepas tu ke atas step yang yang akhir, yang final punya step. Tapi yang step letak kat belakang. Kalau boleh step by step lah eh. Biar kita faham. Sebab ini pun by group. So bolehlah discuss dengan awak punya team member. Boleh? So resection. Resection dia sama lebih kurang macam intersection. Cuma resection dia melibatkan 3 non-stations. Maksudnya ini ada nilai koordinat, ni ada nilai koordinat dan lihat. Cumanya dia lagi accurate sebabkan dia lagi banyak non-station. Kita boleh semak yang ini guna point ni, ini pun kita boleh semak guna this one, dan sini pun kita boleh semak. Lagi banyak non-station, lagi accurate data kita. So untuk this one kita ada 2 angle macam ni. So kita ada beberapa formula untuk buat, cuma kita tak fokus yang ni, tak fokus pada ni, tapi kita fokus yang formula yang ni yang popular digunakan lah eh. So this one for example, apa yang kita nak cari adalah position dekat P ni.
ini yang kita nak cari yang kat tengah ni. Yang ini yang kita dapat, yang ini yang kita tahulah. Selalu dia selalu macam bentuk 3D jugalah sikit yang benda ni. So, dia menggunakan this rumus. Cumanya nak fahamkan dia, kalau faham yang ini adalah 360 darjah lah dia punya angle. Kalau dapat nilai angle ni, so kita boleh cari nilai this one. Menggunakan, dia ada macam mana nak cari angle ni, ini segi tiga. So, ni nilai kita tahu, nilai ni kita tahu juga. Ni semua koordinat ni kita tahu. So, kita boleh dapatkan bearing dan distance sebab kita dah ada nilai koordinat untuk tiga stesen. So kita boleh tahu bearing dengan distance untuk line ni, kita boleh tahu yang untuk ni dan yang ini jugalah. So awak dah boleh cari awak punya angle untuk cari nilai angle sini. So dekat sini untuk ni kita akan beri awak angle untuk A, angle untuk distan. So nak cari ni, boleh cari ni ke? Kalau dia ada bagi nilai ni, boleh cari kan nilai beta ni kan? Dapat cari tak beta ni? Boleh. Boleh cari nilai beta ni menggunakan yang tadi tu lah. 360 darjah tolak dengan the rest punya ni lah. Angle ni. Okay, boleh. Okay. So, kalau ni saya bagi selepas apa hantar ni selepas settle semua ni dapat. Okey. Yang ini pakai formula lah. Cuma K ni satu per dengan. So awak kena cari nilai alpha, awak kena cari nilai beta dan awak cari nilai lambda ni. Boleh? So kena carilah. Sorry, bukan lambda, gamma. So nilai ni kena cari dulu. So A, B, C adalah nilai ABC nilai jarak A, jarak B dan jarak C. Not jarak, sorry, angle A, angle C, angle B. Ini boleh cari eh. Boleh cari tak angle ni? Sebab ini bearing kita dapat kan? So bearing ni ada. So menggunakan this bearing, kita boleh cari angle ni. Keseluruhan ni. Boleh? Boleh ke? Faham tak yang ni? Cari yang luar ni dulu dan baru cari yang dalam ni. Boleh? Boleh semua? Boleh, doktor. Boleh, doktor. Boleh, doktor. So, sebab dia bagi awak, dia punya rumus A, B dan C. And then interior angle dia untuk ni alpha, beta dan juga gamma. So kat sini D lah. Angle D, angle P dan juga angle W. Okay, boleh? Okay, so ini settle dan Doppler ranging ni menggunakan solar observation. Another method yang kita boleh gunakan untuk kita find our position adalah menggunakan sun observation. Selalunya sun observation ni kita buat bila kita tak ada apa-apa reference. So kita perlu buat solar observation sebanyak 3 kali lah. Maksudnya satu pertama pergerakan satu observation, solar observation yang pertama and then masa yang sebab yang ini adalah beza masa. Maksudnya bila dia stop kejap then dia sambung balik ni, sambung balik measurement, kedudukan matahari tu dah berubah sebab dia bergerak eh. So dah berubah. So sebab tu dia jadi macam ni. So yang ketiga dia ambil set yang ketiga, bacaan yang ketiga and then dia pun berubah lagi. So based on pada perubahan ni dia boleh find position untuk yang kita nak cari ni lah yang awak duduk ni lah. Sama ada sini contoh for example sini adalah awak punya total station, awak nak cari kedudukan P ni. So based on pada sini awak boleh dapatkan nilai ni. Ini just konsep lah, awak tak perlu kira pun sebenarnya ini macam mana kita nak menentukan kedudukan. Salah satunya adalah menggunakan sun observation, Doppler ranging ni lah. Okay. So dan satu lagi, another method lagi adalah menggunakan survey traverse. Ni traverse ni awak dah cover dalam chapter 5, saya tak perlu nak detail bincangkan, discuss about survey traverse ni. So benda tu kita dah ada assignment dah pun, dah buat dalam chapter 5. So bagi saya, awak dah faham what is traverse. So ini pun sama, ada bearing dengan distance dan setiapnya adalah connect,
kena each other. And then nak cari nilai ni, kena ada nilai ni dulu lah. So dia sebab dia kena each other, benda ni saling bergantung. Okay, so ni kita ada two types of traverse, sama ada dia closed traverse ataupun dia unclosed traverse. Dan kita ada buat untuk detail jugalah. Bila dah buat traverse, then kita boleh dapat position untuk building, untuk tree, untuk whatsoever yang kita nampak dalam kita punya traverse punya ni circle. So dalam traverse ni dia ada, dia boleh check accuracy sama ada dia produce, yang awak produce ni first class or second class punya survey ataupun third class punya survey. So ni adalah, ini pun saya dah terangkan semasa kita punya chapter 5 dulu. Okay, so coordinate system, coordinate system yang kita gunakan, kalau plan survey kita pakai Cartesian coordinate. Cartesian coordinate yang nodding and easting tu, yang nilai kosong-kosong. So ini plan surveying, dia two dimensional punya coordinate system. Kita pakai selalu untuk kita buat map on paper lah, atas on paper ni, atas paper ni kita anggap flat lah sebab dia pun plan surveying. Tuan, kita pakai grid, grid kita pakai origin kosong-kosong lah. Starting pada kosong ni macam mana nak, sini adalah 50 for example, sini adalah 60. So kita pakai grid sekali, grid coordinate. So dan satu lagi kita boleh pakai nak tentukan kedudukan P dekat on paper ni, kita boleh pakai guna bearing dengan distance. Pakai orang, kalau orang lukiskan macam pakai AutoCAD, diorang boleh masukkan bearing dan distance dan terus dapatkan nilai kedudukan ni. Ataupun kalau pakai manual dia boleh pakai protractor. Kalau kawasan, kalau daripada point origin ni kita anggap sebagai origin kita, contoh sini total station kita. So total station kita kat sini, and then kat sini nilai apa azimut yang pertama yang kedua sorry kelas, and then kat sini gunakan bearing dengan distance then dapat tahu nilai kedudukan dia. So ataupun kita pakai geographical coordinate system yang pakai latitude and longitude, pakai GPS. Kalau awak perasan pakai Google Map, dia akan berikan awak nilai latitude dan longitude, dan dia ni adalah most accurate punya measurement lah. Dan kita boleh juga convertkan daripada geographical coordinate kepada plan rectangle coordinate. Maksudnya, tapi dia perlu ada calculation lah, tapi ini for your information. Awak tak perlu nak kira pun sebab dia sangat complicated. Hanya orang surveying je yang boleh buat benda ni sebab dia mau pada main kepada 3D, convert kepada 2D. So benda-benda tu semua fundamentally dia ada calculation dia, ada algorithm dia guna untuk macam mana nak convert semua tu. Tapi for your information, yes, kita menggunakan coordinate system yang dipraktiskan oleh British lagi, daripada zaman British lagi. Daripada 2-dimensional kita dah jadi advance kepada 3-dimensional. Sama ada kita pakai nodding ataupun easting, dan kita pakai latitude or longitude. Untuk kita menghasilkan mapping, kita biasa menggunakan nodding dan easting coordinate. Cadaster punya macam awak, land admin, land administration, dia menggunakan coordinate system yang lain, iaitu sistem kat sini. Awak tak perlu tahulah, tapi for your information, coordinate system kita kat Malaysia ni, kita ada beberapa option. Untuk engineering survey, dia menggunakan RSO, Rectified Screw Automorphic Geocentric. Yang sekarang ni, kalau pakai untuk plan akui, untuk land ownership, pakai land development, dia menggunakan Cassini punya coordinate system. Itu macam tu lah. Tapi for your information je lah, benda ni tak adalah macam nak critical, nak tahu sangat. Tapi the coordinate system ni adalah reference, reference yang kita anggap sebagai hampir kepada nilai position yang sebenar di muka bumi ni lah. Dan diterjemahkan dalam bentuk map. Map tu tak accurate lah sebab map tu dia jadi plan. Kalau nak accurate adalah 3-dimensional macam ni. So itu je untuk hari ni. So kita ada 3 assignment, tapi kita buat step by step. Kita akan settlekan angular intersection dulu. Saya bagi masa 3 hari. Boleh? 3 hari okey tak? Enough tak untuk group assignment? Boleh? Boleh. Enough. So lepas tu dah hantar tu, then baru kita proceed kepada second assignment untuk this chapter, iaitu linear intersection. Boleh?
Boleh doktor. So cukup lah masa tu Then baru dah habis tu baru kita masuk yang another formula yang awak kena pakai, iaitu Tenstra punya formula. So awak kena define kat mana A awak, B awak, C. Kalau kat sini A dia kat sini. So kalau macam soalan ni, ini angle D, ini angle W dan ini angle P. Janganlah ikut yang sebiji macam ni. Awak kena ubah dia based on pada label yang kita bagikan kepada awak. Boleh? Bolehkah? Boleh doktor. Okay, so boleh doktor. Ni scan dulu. Siapa yang tak scan lagi? Yang tak dapat scan. Scan dululah baru saya nak deactivate this QR code. Dah habis semua? Thank you semua. So, thank you for your attention.